Hello everyone. We are going to the zoo, guys. Sebanyak 3 kilo daging lah bersamaan dengan 2 ekor ayam. Ya, harilah. Tapi tapi setiap tahun populasi dia semakin menurun sebab dia disebabkan faktor manusia juga. 25 tahun bergantung kepada dia punya persekitaran dia pemakan. Boleh mengawan dengan yang sebelah lah. So, tapi kalau dapat anak dia yang tu adalah berwarna putih. Sebab warna putih dia punya jenis putih lebih kuat daripada yang ori lah.
sini saja kita bawakan kepada anda supaya anda dapat lihat lebih jelas burung-burung. Mereka dikenal sebagai musang pandan. Ini adalah kerana mereka mengeluarkan bau bersama dengan encik Wan. Okey, itu sahaja untuk moral kita dan terima kasih kepada encik. Cukup ke tengok kat sini je? Ha? Cukup tak? Tak. Burung halang ataupun burung hantu kuning mereka. Dan ramai orang Learn to respect their role in the wild and their natural habitats.